Alah, aku takut ada drone tu. Lepas tu dia guna ni habis. Dia guna MP habis dia punya ni. Timat. Macam tak? Anjur. Mana? Dah, tu nak scan. Ah, tu. Alamak, ada ring kat situ. Dekat mana? Masuk dalam. Tak apa, kita defend dulu. Dia pakai sniper. Recharging shields. Healing my wounds. Placing gas trap. Recharging shields. Nampak ring kat mana? Nampak. We find our setting. Is the thing? I still pakai sentin lah. Placing gas trap. Alamak. Aku pasang. Oh, ramai gila nak tembak. Jaga bawah tak? Jaga bawah tak? Aku jaga pintu ni. Aku ready ulti. Fuck man. Gila-gila je orang ni. Eh, tak apa pasang zipline. Ke sana. Tolong aku. Ulti, hampa tak ulti. Aku tak ada ulti. Aku. Revive aku. Jajak. Tunggu bawah. Ya Allah. Ada bomba. Okay, pasang api. Kita tak boleh. Aku rasa dia ni seorang ni. Ya. Seorang ke? Mana kawan? Ada seorang di atas. Yeay! Woo! Woo! Woo!
Iyalah.